Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa dalam video yang kedua. Okey, dalam video pertama tadi saya dah tunjukkan bagaimana untuk membina dashboard bagi menyimpan sejumlah artikel yang berkaitan dengan tajuk yang kita nak tulis. Katalah kita ada ayat yang sama ya, dan kita nak semak. Katalah kita nak semak ayat interest and motivation. Daripada search ni, okey, kita klik saja search, maka dia keluarlah semua artikel yang ada perkataan interest dan motivation. Okey, sebagai contohnya, as a result this animation try to motivate. Motivation, okay, with motivation, motivating people. Okey, jadi ini semua perkataan yang dikaitkan dengan motivation dan juga perkataan interest. Okey, ini interesting animation. Jadi kita boleh guna, katalah kita teringat ada perkataan animation yang digunakan. Jadi kita boleh tambah kat sini from scientific abstract of, contohnya from, okay, interesting, okay, multimedia, let's say animation. Jadi kita dah tambah perkataan interesting dekat situ. Kalau kita nak baca ayat seterusnya daripada apa yang kita dah ambil tadi, interesting animation, kita klik saja line ini, okey, line 103 ya, kita klik kat sini, maka inilah artikel yang ada perkataan interesting animation ya. Okey, jadi ini keseluruhan ayat, dan kalau kita nak pergi kepada original text dia, kita boleh klik kat sini, open original text untuk kita buat bacaan seterusnya. Okey, ini sebagai contoh ya. Jadi kita boleh rujuk ya. Kita pun tak tahu artikel mana, tapi kita klik saja original text, maka dia keluarlah artikel yang dirujuk dalam kita punya Microsoft Word ini. Itu adalah fungsi search. Katalah kita balik kepada panel 1 ya. Katalah kita berminat dengan ayat, contohnya as a result, ambil ayat, in order to learning to take place, capturing the attention of student is therefore critical. Okay, Garnier propose that learning material bla bla bla. Kita nak baca pula ayat ni secara lebih detail lagi, maka kita highlight, okay, dan kita cari tajuk yang ayat yang sama, yang mengupas sentence yang sama dalam tajuk yang sama ya. Kita search title ya, bukan similar ya, search title, kita klik search title, maka ini adalah ayat daripada artikel Theo yang bercakap pasal interest dan juga kan interesting ya. Okey, perkataan interesting, perkataan motivation. Okey, jadi kita dapat perkataan-perkataan yang berulang-ulang dalam teks yang sama yang boleh memberi kita satu pengetahuan tentang konteks motivation dan interest yang dinyatakan dalam teks tersebut. Okey, itu yang kedua. Okey, kita patah balik kepada panel kita patah balik kepada katalah kita nak tahu pula, okey, ayat yang ini ada tak lagi yang similar. Kita klik kat sini, iaitu similar dalam artikel-artikel yang lain. Oh, dia similar lebih kurang dengan artikel Duffy. Jadi kita tahu apa yang disebut dalam artikel pertama dan kita boleh rujuk pula apa yang perlu artikel yang kedua. Okey, jadi kita gunakan ini untuk membaca dan memahami, dan maybe kita boleh buat penambahan, okey, supaya membantu kita membantu kita untuk membina ayat, okey, yang baiklah. Sekurang-kurangnya ini adalah ayat yang telah digunakan dalam kajian-kajian lepas tentang apa yang sedang kita tuliskan. Okay, ya. Katalah kita tak nak perkataan, let's say abstract, okay? Scientific abstract. Kita cuba nak tengok perkataan lain. Kita pergi pada search semula. Okay? Dia menggunakan abstraction. Okay? Scientific language, scientific thinking, scientific curiosity, okay? Scientifically. Okay? Atau kita kata from interesting multimedia animation scientifically, sebagai contoh ya. Kita nak tulis perkataan scientific, maybe kita nak berubah menggunakan perkataan scientifically. Okay, animation, SIENTIFI, scientifically. Okay, sebagai contoh. Okay, kemudian
apa yang katakan sebagai academic phrase bank. Kalau kita klik kat sini, okey, jadi keluarlah pelbagai introduction, okey, macam mana kita nak mula menulis, the importance of the topic, bahagian problem statement, bahagian literature review. Okey, kita nak mulakan introduction dia. Inilah introduction yang digunakan dalam artikel-artikel yang kita simpan tadi sebagai pembuka idea. Kalau review nak tulis macam mana, kalau kita ada perkataan survey nak tulis macam mana, kalau kita ada perkataan debatable atau isu-isu, apakah cara penulisannya. Okey, dan paraphrase ini cuba lihat ya, saya pun tak pasti, kita ambil kat sini, cuba kita klik paraphrase pula. Okey, ini mungkin perkataan-perkataan yang digunakan sebahagian yang ada dekat sini, yang bagaimana dia boleh membantu kita, okey, untuk menghasilkan ayat-ayat yang sama ataupun lebih kurang dengan melihat kepada artikel-artikel. Nak tengok ayat sebelumnya, kita klik kat sini ya. Okey, katalah ini kat bawah kan, from my previous finding, kita klik di atas ya. So from my previous finding. Jadi itulah contohnya di mana kita boleh menggunakan left and right untuk membaiki tulisan kita, di samping perkara yang maybe kita tak boleh terfikir untuk menulis, semuanya ada di sini. Okey, itulah antara cara perkara yang boleh kita lakukan ya. Contohnya kita melibatkan let's say terminology, maka inilah perkataan-perkataan yang melibatkan terminology, new term, regarded as well as yang lain. Okey, itu saja. Terima kasih. Mudah-mudahan anda dapat menggunakannya dan berlatihlah ya. Nak tunjuk semua pun tak boleh ya. So terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.